tahu benda ni kita nak buat dan kita nak buat baik. Maknanya kita perlu banyak pengetahuan dan asyik kata. Dan dia nak pakai yang privilege yang paling tinggi sekali. Sebab kita banyak nak benda nak guna dalam main educate ni kan. Sekarang apa jadi? Sekarang ni kan bila kita pakai ini sikit depak padam semua. Pakai trik. Kadang-kadang jadi kita tak tahu boleh ke guna oven tu sebab kita dah beli oven tu order lah belum sampai. Cina tu tengok dia kata suruh orang check boleh ke tidak masuk dia punya oven tu masuk dalam ni. Kalau buka diri je dia. Okey, pertamanya kita kat sini. Yang mak cik punya bumi ni tak ikut spek ni. Tengok. Ni kabel 2.5, ini kabel plug. Kabel dia 10. Ni 25 explore. Lepas tu dah bertakung air. Nampak tu air dekat ni. Air. Bila air bertakung, dia tak ada bumi ni muka bawang. Bumi ni tak ada masalah pun kalau kena air. Masalah dia pekarat. Dekat ni. Ni. Nanti video ni tunjukkan kat orang yang buat tu. Okey. Ni. Kita tunjuk pun tak guna juga. Okay. Yang buat tak tahu. Ya ni, yang ni bila karat nanti dia dah tak kurang function lah. Bila dia karat, dia dah rusty kan. Dia rusty dah karat. Nanti dia kurang optimum. Nanti air ni kena macam kita buang. Kita rasa dalam situ, nanti dalam buang air. Jadi, bumi dah tak expect dah. Lepas tu kabel. Ini saya rasa 10 ni. Ini 10 ni kan? 10. Betul? 10 kan ni kan? Ni patutnya 16. Kecil. Ni saya rasa 10 saya kena ukur dulu. Sebab dia benar-benar 10 ni berkurang je dia punya saiz. Tapi dekat saya rasa 10 ni. Okey, kita cek dalam lah. Stop. Tu bila cek onnya semua dia akan tendang. Dia akan tendang. Maksudnya okay. Dia kan bila kita on kebanyakan lah sebab ini kita sampai atas semua. Tapi atas itu tak guna sekali sahaja. Tapi kalau bangun-bangun dia tendang. Bila kita on sebab kita ada mesin-mesin yang besar. Bila kita on dia tengah dia. Dia trip. Minta makcik on kan dalam keadaan sama macam mana biasa makcik on. Yang dia trip tu kan. On kan semua. Tapi dia macam tak tentu juga tau. Kadang-kadang bila kita mixer. Cik on je. Saya boleh cik check semua. Bila mixer, tepung, tengah bubuk. Okay. Boleh tak cik on kau mixer tu? Letak air. Letak air ke? Janjilah kena sebenar. Ya. Okay. Bila kita pun tak jadi pula. Okay, lagi satu cik. Kalau cik tengok dekat sini. Makcik, ni anak ya? Makcik Azam? Menantu, okay. Breaker dia pakai dekat sini 0.3. Salah. Okey, ini besok 0.3 ni besok bila barang elektrik dah rosak baru dia tendang. Lepas tu dia punya breaker. Breaker dia semua 32 nampak tu. Ini tak betul ni. Tinggi sangat ni. Tinggi sangat. Besok bila overload dia tak tendang. Itu yang barang elektrik rosak tu, kabel pecah, kabel panas, semua 32. Ni 10 lampu. Dua ni lampu ni, lampu kipas 10. Ni okey lah 10. Yang lain ni patut pakai 16 atau 20 dah cukup. Yang ini berapa? 32. Mungkin dia ingat macam tinggi kalau sangat 32 ni. Tu mungkin dia ingat lagi dia punya tidak tinggi. Mungkin dia ingat macam tak boleh. Tak boleh. Dia. Salah bukan. Tak boleh macam tu. Dia kena ikut spek dia. Kalau tak esok risiko. Sebab ini fungsi dia untuk bagi keselamatan untuk kita. Sebab yang buat ni, kontraktor yang buat bangunan ni lah. Dia tak betul ni cara dia ni. Takpelah saya onkan semua. Cik on lah semua cik. On semua. Aircon semua on macam biasa. Lepas tu mixer semua onkan. Sekarang ni. Makcik tolong keluarkan generator je. Sekarang ni DB satu ni kat sini je. Saya tengok department banyak ni. Betul lah. Sepatutnya setiap department ni kena ada DB masing-masing. Sana ada satu. Satu je. Satu. Tapi kontrol kat sini lah. Tapi kadang-kadang bila ada satu power ada off, dia guna yang mana je. Macam-macam kita betul naikkan yang sana ke, tunjukkan yang sana tu, dah boleh lah. Tak perlu di sini. Ada satu kat tengah tu ada satu. Okay, ni red ni. Ada 3 DB ni. Ada 3 kan? Ada 3 kan macam ni? Ada 3 kan? Ada 3 je kan? Sebab ini red, tengah yellow, satu blue. Tengah ada satu. Ini dia macam cantik. Okay,
dia tak boleh buat macam tu. Sebab satu bila dia ni, bila dia buat dekat pintu situ, bila dia bagi biasa cakap. Ha. Bila dia bagi 3 dB, ni 3 phase. TMB bagi 3 phase. Tapi dia pecah 3 dB. Dia single phase, single phase, single phase. Red, yellow, blue. So red sini red, ada satu di tengah yellow, betul tak? Ada satu lagi blue. Nanti dekat unbalanced ni. Nanti dia nak buat balancing susah. Patutnya bila kontraktor kalau berpengalaman, kalau ilmu dia tinggi, dia akan pasang 3 phase dekat sini, 3 phase. Lepas tu yang dekat department tengah pun 3 phase juga, department belakang pun 3 phase. Jadi bila berlaku unbalance, senang nak balancing. Macam mana susah nak balancing? Jadi bila saya nak, saya kita nak cari check banyak tempat. Lepas tu kemungkinan tak dapat buat. Ha, tapi dia dah jadi. Kan? Kilometer je. Okay, mesin ni ni. Kalau bagi lock loss dia. Long nose, laju, laju, laju. Long nose, long nose, long nose. Dia mesin 3 ni. Okay, sekarang ni red. Red kan? Pun pendek ni. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pun susah nak masukkan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Red, kau nampak kat sini? Tinggi. Red saja dah. Tu. 3. Terbuka glove abang ni. Buka glove ni. Okey, ni red face yang ambil. Red face pun dah 31. Terus ambil suhu panas. Apa pistol? 31 eh. Tapi tak ada masalah. Dia boleh cover sampai 63. 63, 31 ni kebaru separuh lah. Maksudnya still okey lagi, tak ada masalah pun. Red, yellow. Tiga sembilan, 41. Panas kat kabel ni. Clear mi? Clear. Nampak? Red 41. Dia minimum. Yellow 37. Blue 35. Maksud load banyak guna dekat red. Suhu bilik baru 32. Maksud suhu dalam bilik baru 32 darjah Celsius. Red dah 40. Maksudnya load yang dia guna kat dia tinggi, tak balance. Lepas tu dia panas. Yellow 38. Blue 34, 35. Masuk blue paling sikit. Tolong bagi long nose tu, cik. Sebab cik bukan yang tahu dah awak buat. Ya, tak apa. Patutnya dia tak boleh buat macam ni. Dia tak boleh pecahkan. Dia kena pecahkan DB boleh. Tapi face jangan pecahkan. Dia pecahkan face, nanti unbalance. Susah kita nak repair balik. Tak tahu dia buat gitu. Okay, ni yellow. Kita pun dah cakap dengan dia. Kita nak buat. Dia memang tahu. Eh, boleh. Okey ni. Okey ni yellow. Okey yellow baru 9. Nampak tu. Ni clear mi. Tak balance. Sebab tu red panas. Bila panas nanti kabel cepat rosak. Nanti kabel cepat pecah letak pintas. Ah macam tu. Nampak yellow. Itu sebab tak boleh pecahkan dia face, pecahkan satu face, satu face. Semua kena masuk 3 face. Pecah DB tak apa, jangan pecah face. Ah nampak yellow. Yellow baru 9M. Yang red dah berapa tadi? 31. Haa, terlampau tinggi. Dia kena balance dengan balik. Ni kan daripada mula kita guna bangunan ni. Berapa tahun nak jadi bangunan ni? Tahun 7 2017. Berapa lagi lah? Bulan 12, 2017. Kita guna yang lain, dia dah problem dah. Dia dah padam. Yang buat apa asap dia yang terbakar-terbakar? Kejap, saya cek. Dah ada saya dikit ni saya cek dulu. Terbakar-terbakar yang dua. Ada. Okey, ni blue. Okey, blue nampak tak blue? Blue langsung tak guna. Sebab benda ni tak ada, dia dua je. Nampak tak? Kotak ni. Blue langsung tak guna, 0.2. Macam lampu je ni. Ni lampu je ni, sebiji lampu. Blue. Nampak tak? Red 31, yellow 9, blue langsung tak guna, 0.2. Jadi tak balance, kena buat balancing balik. Jadi sebab yang set trip-trip tu, saya rasa bukan overload, mungkin ada shorting. Sebab kes ni belum ada overload lagi. Kalau overload dia mesti lebih 63 ni. Yeah. Dia mesti lebih 63 baru akan tenang. Tapi ni belum lebih 63 lagi. Ni pun lampu yang dalam tu pun semua dah padam. Stop dah. Ni. Dia ada short. Ni lampu dalam ni ada lampu.
Dah ni? Dah. Okey, ini DB nombor 2. Ini sub DB eh. Okey, ini dia bagi 2 phase sekali. Ni siapa yang buat lah ni? Okey, kalau tengok kat sini, ni tolong buka segelof bang. Okey, ni dia bagi 2 phase sekali. Nampak tak? Blue ada. Blue ada, yellow pun ada. Ha tu. Yellow ada, ni yellow. Ini blue. Tak betul dia buat ni. Tak, dia buat ni tak profesional lah. Lepas tu dia punya max pula nampak tu 32. 32, 32 nampak tu. Semua 32. Tak betul ni. Tak betul dia buat ni. Bahaya ni, tinggi sangat. Besok kabel panas, dia tak trip, pecah kabel. Overload tak trip, pecah kabel. Ada lampu, kipas, okeylah 10. Ah, patutnya saya tengok ni 6 cukup dah ni. 6 dah cukup dah, tak perlu bayar 10. Ni pun dia tukar ni, makcik. Apa nak buat apa tu? Okey, kita akan check load lah. Patut dia tengok 3, patut red masuk kat sini. Ini attack blue dengan yellow je, nanti tak balance. Ni dekat, okey ni yellow. Ini mesin bukan semua jalan kan? Okey, dah naik 12. Tadi yellow berapa tadi? 9 kan? 9 kan? Tadi ada mesin ni tak jalan. Nampak ni? Dekat ni? Kan dah jalan. 12. Blue tetap tak macam tak ada je blue ni. Satu. Unbalanced lah. Nampak ni? Nampak. Clear? Ni kena buat balancing balik lah, cik. Balancing. Kena balancing balik. Balancing. Tak ada balance kan dia. Maksudnya, sekarang ni, ini 12. 12 campur dengan 1, 13. 13 campur dengan 31, berapa? 44. Betul tak? 44. 44 campur 13, satu tu mesin tak jalan. Mesin tu selalu guna, tak jalan sekarang. Tapi dekat belakang mesin tu, dia tulis 13M. 44 dia 13, 54, 57. Jadi, ini yang saya cek, yang lain tak jalan lagi, tak tahulah. Itu kena buat bersama nanti. Jadi 57M ni kena pecah 3. Maksudnya red dapat separuh, yellow dapat separuh, blue dapat separuh. Baru betul. Kalau kan macam ni, macam ambil mesin baru masuk besok, mesin baru, letaklah mesin tu pakai yang red punya, nanti overload kan. Kalau so tu kan, dia punya oven tu nak letak kat belakang sana. Belakang sana. Oven kan. Kalau kita nak cas dekat elektrik, kita tak tahu macam mana nak cas kat elektrik tu. Nanti nak kena check dulu. Oven tu yang kira tempat makcik letak tu pakai load apa? Face apa? Kalau face yellow dengan blue tak ada masalah. Kalau face red, payah sikit. Dia tak boleh macam bila dia wiring, dia sambung pasang plug je tak boleh. Sembarang macam tu. Dia pelak makcik tu, dalam bangunan kilang makcik ni, dalam kilang biskut ni, setiap pelak ni, dia ada face-face dia macam ni, ada red, ada yellow. Kita kena check dulu, face apa. Tapi dalam keadaannya sekarang ni, bila makcik beli mesin baru, red dah tak boleh masuk lagi dah. Yang boleh masuk, yellow dengan blue aje. Jadi, lokasi makcik letak mesin tu, mesin lokasi pelak tu, dia control untuk face blue atau yellow. Mana kita nak tahu kalau saya kena check. Nak... Yellow, nak pakai blue ke yellow? Itu nanti saya cek. Saya boleh cek. Sekarang macam tunjukkan tempat mana macam letak, saya cek. Belakang-belakang mana tak ada. Tak ada wiring. Tak mana ada wiring kan tu. Okay, tak apa. Nanti kan kita cek circuit pula. Okey, minta makcik dengan Encik Azam semua tolong saya offkan semua barang elektrik ni. Switch off, aircon off, plug cabut. Kita nak cek leakage. Makcik sekarang, pertamanya earding kena buat. Earding makcik kena buat. Eh, nanti saya beritahu kualiti dia. Kalau makcik dah low quality, boleh bagi. Medium boleh, high quality. Itu beritahu pada makcik. Ikut pada makcik, kita pasang aja. Setiap kualiti tu, dia punya kelebihan, ada kelemahan dia lah. Lepas tu, DB. DB, main kena buat. Kena buat balik, ni tak betul. Sebab circuit dalam semua kena tukar balik. Dia pakai semua 32. Lepas tu, kabel luar dia pun kecil je ni. Lepas tu, 3. Sub DB. Sub DB nombor 1. Sub DB nombor 2. 2 sub DB kena buat. Maksudnya kat kilang ni, ada 3 DB. Tu cara betul. Lepas tu, wiring. Wiring ni saya rasa banyak looping ni. Sebab kabel comel je sikit je kabel dia.
kilang tapi kenapa macam rumah pun lagi banyak. Yang ni yang main. Ini makcik kena buat dulu. Makcik kena buat dulu baru boleh masuk mesin yang baru tu. Sebab mesin baru tiriface. Kalau makcik, kalau makcik dalam keadaan wiring macam sekarang ni tak betul, makcik ambil mesin yang cik bawa beli dari China tu, interface tu, tak boleh pakai nanti mesin tu sebab sistem dia lain. Ni asas makcik kena buat. Nanti saya bagi tahu harga berapa. Lepas tu kalau makcik ada bajet lebih, kalau makcik nak lebih selamat, lebih baik, makcik kena rewiring balik. Satu kilang ni rewiring balik. Sebab saya tengok bersepah-sepah punya wire. Ha, yang ini harga dia nanti saya bagi tahu berapa. Ini tak penting. Semua ni penting tapi tapi saya nak penting yang penting dulu. Yang paling penting yang atas ni. Yang penting dulu. Yang paling penting ni. Sebab saya nak pakai duit nak buat modal. Nak buat modal buat biskut ni kan. Kita kena modal dulu kan. Yang paling penting tiga ni. Yang ni penting juga. Tapi ni bukan prioriti lah. Nanti dulu aku. Sebab makcik nak masuk mesin yang three phase tu, makcik kena buat yang ni dulu. Ni kena betulkan balik. Nanti saya kira harga berapa. Saya bagi makcik.